Okey untuk sambungan ni kita ada tangent sepunya Apa yang dikatakan tangent sepunya Tangent sepunya kepada dua bulatan Ialah tangent yang menyentuh kedua-dua bulatan Pada satu titik sahaja Maknanya satu tangent tu Dia sentuh dua titik dua, dua uh, Dia sentuh dua bulatan pada satu titik <coughs> Contohnya satu tangent sepunya Ini kita panggil satu tangent sepunya Sebab dia satu sahaja Dia menyentuh uh, dua bulatan pada satu titik Okey. Okey, yang ni kita panggil PQR adalah satu tangen sepunya. Okey, yang kedua kita ada dua tangen sepunya. Nah, kita ada PQR <coughs> satu tangen. Tangen yang kedua adalah RST. Okey, ini satu lagi tangen. Dia menyentuh juga dua bulatan. Setiap satu bulatan disentuhnya satu titik sahaja. <coughs> Okey, untuk yang ketiga kita ada tiga tangent sepunya. Okey, ini kita panggil tiga tangent sepunya sebab apa? Kita ada tiga tangent. Satu yang ni. Okey. R, S, T. Satu P, Q, R. Satu lagi yang ni. U, V. U, V juga tangent yang menyentuh dua bulatan ni. Okey, yang keempat kita ada empat tangent sepunya. Iaitu yang pertama adalah P, Q. garisan P, Q. Okey, menyentuh dua bulatan. Okey, kemudian RS. Okey, ni. Kita ada AB, AB dan juga CD. CD. Okey, soalan satu. <coughs> soalan satu, dia suruh kamu lukis. Semua tangen sepunya kepada setiap pasangan bulatan seterusnya nyatakan bilangan tangen sepunya yang dapat dilukis. Okey, soalan A. Soalan A kita boleh lukis yang pertama kita boleh lukis yang ni kat sini nah garisan yang bawah ni. Okey, satu tangent, satu tangent sepunya, kamu boleh kira total Kena kena sentuh satu titik sahaja pada bulatan. Okey. Pensel pun kena tajam. Okey, satu okay, lagi. Ke atas ni satu. Sentuh satu titik sahaja. Okey. Kemudian nah ha, Menyilang macam ni satu. Okay, semua satu. Ini mempunyai i jadi untuk a ni ianya ia mempunyai berapa tangen sepunya. Okay, bilangan tangen sepunya adalah em 4 nah ha. kita boleh buat empat tangen sepunya. Okay, untuk soalan b untuk tenjen tersebut menyentuh satu titik sahaja setiap bulatan, ianya akan wujud dua tenjen sepunya sahaja. Nah. Okay, satu kat sini, satu lagi kat atas. Okay, jadi dua tangent sepunya. Okey, soalan C. Kalau jenis yang macam ni, dia hanya dia hanya boleh menyentuh satu titik pada setiap bulat adalah pada di sini saja. Okay. Jadi bilangan tangen sepunyanya adalah satu sahaja. Okey, bilangan tangen sepunya bagi soalan D berapa? D tiga. Nah, kamu tengok macam ni tiga. Satu ke atas. Okey, satu kena bagi kena. Ha, pun. Okey, satu ke atas. Ha, kena satu titik je. Dua tak mau. Ya. Satu ke atas, satu dekat bawah. Okey, lagi satu adalah di tengah-tengah ni. Okey, so dia membentuk tiga tangent sepunya. Okay, pengiraan pula kita sambung pengiraan <coughs> raja di bawah menunjukkan dua buah bulatan yang menyentuh satu sama lain secara dalaman okey dp ha ni menyentuh satu sama lain secara dalaman dp ab ialah tangen sepunya kepada dua buah bulatan dp okey ab adalah tangen sepunya cari nilai x okey cari nilai x x duduk kat sini Okey, X ni duduk kat sini di antara perentas FP juga tangent APB. Okey, jadi kita cari satu nilai yang di dalam bulatan, yang dalam tembiring yang mana dicangkum oleh perentas FP. Okey, kalau cikgu tengok dekat sini, kita tengok se -se, apa ni uh, bulatan yang kecil. Nah. Okey, dia yang ni, sudut yang ni sama dengan sudut X. Maka sudut X ni sama dengan? Ini adalah satu garis lurus Jadi kita dapat X sama dengan Seratus lapan puluh Seratus lapan puluh Tolak seratus tiga puluh Okey sama dengan Lima puluh darjah So X sama dengan lima puluh darjah Okey dah dapat dah X lima puluh Okey kemudian soalan Y Soalan B ni Y Okey Y duduk kat sini Y duduk dekat sini Ianya dicangkum oleh Okay, Y ni kamu boleh cari ni dari 50. Okay, cari dulu sudut yang ni sudut FPG Sudut FPG ni sudut FPG ni sudut FPG FPG, FPG. FPG adalah bertentangan dengan sudut CDE. Jadi 180 tolak 110. Yang ni kan kita pakai sisi empat kitaran. Nah. Okay. Ciri sisi empat kitaran jadi dapat 70. Dekat sini 70. Maka kita boleh dapat Y. Y sama dengan 180 tolak 50 tolak 70. Maka Y sama dengan 60. So kita dapat Y sama dengan 60 Y60 Ok, saya padang dah Kita nak cari Z Y60 ni Adalah sudut di antara perentas PG Dan juga tangent APB kat sini Jadi sudut ni sama dengan Sudut Z, sebab sudut Z ni Dicangkum oleh perentas PG ni Jadi Z sama dengan 60 juga ha, Ataupun Z kita tulis Z sama dengan sudut Y sama dengan 60 okay. Soalan yang ketiga Dalam rajah A, B, E dan C, D, E Ia adalah dua tangen sepunya kepada bulatan masing-masing berpusat O dan P Okay, berpusat di O dan pusat di P. Okay, dua bulatan lah. Hitung nilai X. Okay, nak cari nilai X ni. Ok, yang ni kita guna ciri-ciri uh, tangent dalam bulatan tu lah. Ciri-ciri sudut dan tangent dalam bulatan. Okey, hitung nilai X ni. X duduk kat sini. Sudut ni 90. Kita tahu sudut ni 90. Okey, sudut ni 40 ni kedua-dua sudut ni. Maka sebelah ni adalah 20. Uh, ciri dia ni ada sama ni dengan nilai ni. Okey, jadi nilai X ni adalah... X sama dengan, satu segi tiga adalah seratus lapan puluh. Seratus lapan puluh, tolak sembilan puluh, tolak dua puluh. X sama dengan tujuh puluh. Okay. Untuk nilai uh, B, soalan B. Soalan B dia nak kita cari Y. Kita okay. padam dulu nak cari Y cari y ni kamu kena cari dulu yang sebelah ni COE dulu cuba tengok sudut COE dulu nah okey sudut COE sebab y ni kan dia dua, -dua belah ni kan cari sebelah dulu nah sudut COE sama dengan ni kita tengok segi tiga ni ha sini 20 jadi sudut COE sama dengan 180 tolak 90. Dekat sini nilai dia 90. Sebab ini adalah jejari. Ini adalah tangent. Jadi ini adalah 90. Okey, 90 tolak 180 tolak 90 tolak 20 sama dengan 70. 70 untuk yang sebelah ni saja. Y ni dia tunjuk anak ah, panah macam ni, maksudnya ke dua-dua ni, jadi kamu kena darab dua. Y sama dengan dua, darab tujuh puluh, sama dengan seratus empat puluh. Jadi, Y sama dengan seratus empat puluh. Ok, kita teruskan nak cari uh, Z. Ok, Z ni, kalau tengok dekat sini, Z ni adalah dalam satu segi tiga sama kaki sebab ini adalah jejari yang ni pun jejari maka ianya berada di dalam segitiga sama kaki di mana nilai z ni sama dengan nilai z yang ni sebelah ni ha, ya, jadi sekali lagi bila kita dapat jawapan kita boleh lah bahagi dua sebab nilai dia sama okey sebelum kita nak dapat z ni kita kena cari dulu sudut foa sudut ni okey jadi kita cari dulu sudut foa sama dengan 180 sebab ini adalah satu garis lurus 180 tolak nilai yang sebelah y ni. Ha sebelah y ni adalah 70. Sebab tadi kita dapat y sebelah sini 70 so sebelah ni juga adalah 70. Jadi 180 tolak 70 adalah 110 dekat sini. Okey bila 110 dekat sini Ha, dapatlah satu segi tiga ni kan Satu segi tiga sama kaki ni Maka Z sama dengan 180 tolak 110 Ok Kemudian kena bahagi Dua Sebab Z ni dia sama dengan sebelah ni Dia segi tiga sama kaki Kerana ini adalah jejari Ini pun jejari Maknanya nilai dia sama sebelah dengan sebelah ni Jadi 180 tolak 110 70 bahagi 2 sama dengan 30. 5. Okey, jadi awak habis tajuk ni cikgu dah bincang dengan kamu soalan soalan yang berkaitan. Jadi cikgu nak kamu buat latihan muka surat 52. Ha, ya, muka surat 52. Ha, uh, kemudian turn in uh, muka surat 52 ni dalam Google Classroom. Okey, assalamualaikum.